Bila time depression tu, tak boleh bangun malam, tak boleh nak mengaji. Macam mana kita kuatkan semangat pun, malam ni aku nak bangun, malam ni aku nak bangun, tak boleh. Nulis pun tak boleh, nak dengar bunyi bising pun tak boleh, anak-anak bising tak boleh. Saya diuji dengan mak abah sakit, tapi kita tak cakap itu sebagai penghalang lah. Kita cakap itu sebagai kita punya ujian, cabaran dan bagaimana kita nak react kita punya ujian tentu kepada bakti kepada ibu dan ayah kita. So benda tu saya tak anggap masalah ataupun apa-apa cabaran pun, sehingga kan dalam masa saya jaga ibu saya lah, ayah saya pada tu ada, tapi dia tak perlukan penjagaan rapi. Ibu saya sakit stroke, yang mana kita perlu bantu dia dari segi dia nak jalan kita kena pimpin, dia nak mandi kita kena mandikan, dia nak makan kita kena suapkan. So itu bukan masalah pada saya, itu adalah bakti saya kepada ibu saya. Tapi tekanan tu datang daripada luar. Bila time depression tu, tak boleh bangun malam, tak boleh nak mengaji. Macam mana kita kuatkan semangat pun, malam ni aku nak bangun, malam ni aku nak bangun, tak boleh. Malam tu saya ambil lagi 2 tablet, lepas tu terus boleh dapat deep sleep. Esok pagi bangun dengan senang hati, rasa fresh, rasa tenang, rasa happy. Start daripada tu, dia berkesan seawal satu hari pengambilan Mindtropic pun dah boleh memberi kesan. Selepas amalkan Mindtropic ni, bila kita makan malam, sebelum tidur, esok pagi mesti senang nak bangun solat tahajud. Bila bangun, rasa fresh, dah tak lesu lagi dah. Actually, saya consume Mindtropic ni baru lagi 2 bulan, tapi impact dia, subhanallah, masya Allah, kita sendiri rasa yang kita boleh buat bisnes balik semula. Tahun tak pernah buat live, tadi baru buat live untuk bisnes. Sebelum ni nak menulis pun tak boleh, nak dengar bunyi bising pun tak boleh, nak dengar pun guru-guru mengajar pun tak boleh, anak-anak bising tak boleh. Sekarang ni dah boleh buat banyak benda macam dulu. Setelah consume Mindtropic, kita rasa macam tak mudah lupa, kita rasa hidup kita lebih teratur. Macam mana kita nak pulihkan orang depression, dia mesti ada 2 cara. Kita kena pergi buat ikhtiar secara zahir dan batin. Apa tu ikhtiar secara zahir dan batin? Okey, ikhtiar secara batin, kita buat solat, kita mengaji, kita zikir, kita get back to Allah. Okey, tapi at the same time, kita perlukan ikhtiar secara zahir juga. Apa itu ikhtiar secara zahir? Kita kena amalkan gaya hidup sihat, kita kena makan makanan yang sihat, bersenam semua tu, dan paling penting sekali, kita dapat bantuan daripada Mindtropic. Mindtropic ni sangat best.